Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berbahagia Datuk Dr. Mahender Singh, Nahar Singh, Koordinator CDL, Connecting Dots Learning yang juga merupakan orang kuat dalam Snippet Reflect On, rakan-rakan guru CDL, pengetua-pengetua, guru-guru besar, rakan-rakan kita yang datang dari semenanjung Uh, Sabah Sarawak dari Indonesia dan juga dari Brunei Darussalam. Hari ini kita ketemu lagi di udara pada hari Jumaat tujuh hari bulan April uh, 2023 sesi yang ke-85. Saya minta maaf kerana hujan sangat lebat bunyi guruh. Uh, baik, tuan-tuan dan puan-puan, kita seperti biasa ke udara Minggu yang ke-85 sebentar saya tadi nyatakan Dan hari ini kita akan mulakan sesi kita seperti biasa Dengan sesi Snippet Reflect On Bersama-sama dengan Datuk Dr. Binder Singh Dan kali ini tajuknya juga menarik Dalam minggu lepas kita bercakap tentang uh, digital, uh, digital, digital, digital detox yes dan hari ini kita bercakap tentang PDP pembelajaran dan pengajaran jika kita gagal merancang what will happen dan ini dia Datuk silakan Datuk Terima kasih Dr Zalina dan terima kasih kerana dapat bersama dengan kami pada hari Jumaat ini dan kepada semua yang dapat hadir pada petang ini terima kasih kerana saya tahu semua orang sibuk dan tapi kita meluangkan masa untuk bersama bagi sesi CDL Snippets yang diterajui oleh Datuk Dr. Amin bin Senin. Tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa amat um, soft spot dengan tajuk PDP ini dan bila dibincang tentang tugas guru dan tugas guru kalau kita kaji per tahun-tahun pun daripada tahun sebelum 60-an 50-an kita fokus tugas guru adalah core dia adalah PDP. Kita tak boleh lari daripada itu. Kalau kita dinilai kita dinilai dari segi kehebatan kita dalam PDP. Where great teaching begins seperti buku eh yang saya paparkan dalam slide yang pertama dan banyak saya menyelami tajuk ini melalui tulisan oleh Jerome Freiberg dalam buku yang sebelah kiri Universal Teaching Strategies. Beliau merupakan pensyarah saya di peringkat master. Jerome Freiberg ni memang terkenal ya, terkenal dan saya paling suka satu tool dan instrumen yang beliau kongsi bersama kami yang dipanggil LISAM, low inference self-assessment measure of teaching, LISAM. Dan kalau kita gunakan, itu adalah audio recording bagaimana kita dapat maklum balas tentang PDP dalam kelas dirakam dengan handphone. Saya pernah gunakan kaedah ini dengan pelajar saya di University of Nottingham dahulu. Dan selepas mengajar, mereka dengar rakaman itu kadang-kala -kadang tersenyum tersenyum tergelak-gelak melihat bagaimana mereka mengajar dan sebagainya. Dan of course banyak buku yang ditulis tentang PDP teaching and learning pengajaran dan pembelajaran atau pembelajaran dan pengajaran yang mana kita nak utamakan. Next slide please. Kita tidak boleh ya kalau kita pemimpin sekolah saya rasa jangan remeh-remehkan aspek perancangan. Tetapi perancangan ini memerlukan masa. Dan masa tu tidak akan jatuh daripada langit. Kita terpaksa cari, mencuri dan meruangkan masa ya pihak uh, kita pihak sekolah. warga sekolah kita nak cari uh, masa ya ruang masa tersebut. Kerana Benang yang merentasi kurikulum ialah soalan-soalan seperti ini. Apakah yang akan diajar? Apakah yang perlu dipelajar? Bagaimana ia perlu diajar? Apakah kaedah, strategi atau style-style yang akan kita gunakan? Kita semua mempunyai style yang tersendiri bila kita mengajar. Kita dulu ada buku rekod mengajar, sekarang kita ada ERPH. ERPH itu memang mudah dipermudahkan. Kita bukan nak nota yang paling cantik. No. Kita nak apa dalam pemikiran kita yang boleh kita terjemahkan supaya menjadi satu PDP yang terbaik. Bagaimana kita nak lakukan perkara itu? Bagaimana kita nak jadikan PDP kita yang efisien dan efektif? Tapi untuk itu kita perlukan masa. Kita perlu cari masanya. Dan masa sememangnya kadang kita ada dua mazhab ya. Ada satu mazhab yang percaya biarlah cikgu menjadi pakar umpamanya kalau sekolah rendah pakar dalam tahap satu atau pakar dalam tahap dua atau di sekolah menengah pakar dalam lower secondary Maka dia mengajar Form 1 dan Form 2. Dia pakar dalam itu. Is he or she is an expert teacher for Form 1 and Form 2. Umpamanya. Maka dia akan simpan segala knowledge corpus dia, gedung ilmu itu tentang bagaimana nak mengajar sesuatu topik dan juga bahan-bahannya. Mungkin kalau dia pandai, dia rancang dia buat folder-folder mengikut topik setiap kali bila cuti hanya menambah baik bagaimana dia nak mengajar sesuatu topik dengan ilmu-ilmu yang baru kalau ada. Tapi ada juga mazhab yang lain yang fikirkan tidak cikgu kalau mungkin tahun ni dia mengajar lower secondary tingkatan 1, 2 atau 3. Tahun ni kita bagi dia kelas form 5. So kita terperangkap dalam perkara ini. Saya secara peribadi, saya adalah individu yang percaya dalam expertise. You become the expert. On tahap dua ke, tahap satu ke, atau prasekolah. Tak kira lah anda ada PhD ke, Master ke, first degree atau diploma. But become the expert in your area. That's my personal belief. If I'm a school principal, I would want my three teachers to be the form one experts in mengajar matematik di tingkatan satu dan dua. Dan selepas 10 tahun mereka telah mengumpul sebegitu banyak ilmu dan cara PDP mereka adalah yang terbaik daripada melompat-lompat, daripada tingkatan yang berbeza-beza. Yeah. So, kita fikir-fikirkanlah sama yang mana satu yang terbaik. Ini terpulang kepada pemimpin kerana kita ada corak kepimpinan kita sendiri, kita ada corak untuk merangka masa depan bagi organisasi kita sendiri. Kita rangka sesuatu juga dengan kerjasama guru. Apa pandangan guru tentang perkara ini? Adakah kita nak ikut expertise atau kita nak boleh berubah-ubah. Next slide please. So jangan lupa kita sedang mencari masa itu dan seorang cikgu ya yang expert dia sentiasa akan merangka lebih awal lebih awal untuk menjadikan environment of learning itu conducive mengikut style dia dan untuk memastikan student learning itu ber, berjaya after retiring telah bersara dan the last 10 years 15 tahun dalam Pentadbiran, pengurusan dan kepimpinan. Saya sangat tertarik bahawa at the end of the day, engine room itu adalah PDP. Ya, adalah PDP. So kita perlu beri, beri perhatian kepada perkara ini. So yang penting ya, effective teaching is not a hazard process. Ya, memerlukan perancangan yang terbaik memerlukan perancangan yang terbaik ia tak boleh jadi impromptu expert or experienced teachers always plan ahead untuk memastikan berlakunya teaching style yang terbaik mengikut style dan mengikut student learning yang terbaik how a teacher plans is unique dengan dia cara saya mengajar dan dengan cara rakan saya mengajar sudah pastinya berbeza Walaupun saya menjadi pencara di IAB dulu pun, saya ada style saya sendiri bila saya melang melangsungkan latihan. Kalau kita nak cari definisi ya untuk planning, hari ini istilah yang paling saya nak mengutamakan ialah planning. Planning for teaching is an organized and purposeful process that leads to achieving the desired goals effectively and efficiently it represents a conscious and comprehensive vision for all the elements of the educational process. Saya rasa ayat ini, dua ayat ini cukup kuat dan cukup memberi kita refleksi yang terbaik. So, tuan-tuan dan puan-puan, it is not a haphazard process. It's not an impromptu process. Today, kita sudah memberi keutamaan kepada banyak perkara lain dan planning planning mengambil priority yang bawah. So let's revisit, beri masa dan kita kejar planning daripada kejar benda-benda yang lain. Right? Ini juga mesej saya kepada semua pemimpin. Kalau anda ada bersama untuk sesi pada petang ini. Let's focus on what happens in the classroom. Let's focus on effective and efficient PDP. Saya rasa itu adalah amat penting. Next slide, please. So, bila kita sebut planning, mudah ya, planning perancangan. Tapi dalam perancangan, ada empat perkara yang berlaku. Visualizing, guiding, managing and decision making. Dalam penghayatan, kita buat perancangan dalam minda. Apakah yang akan direka cipta? disusun atur, dikelola dan direka bentuk semaksa pelaksanaan PDP. Kalau tindak susul, penyediaan satu roadmap dari permulaan hingga ke penutup. Dan dalam managing ini, pemikiran strategik tentang bagaimana kita mengurus masa, aktiviti dan kelas. Dan decision making ini membuat keputusan rancang PDP ini adalah satu usaha dan keupayaan untuk membuat keputusan yang paling efektif dan efisien tentang apa dan bagaimana ia nak diajar dan bagaimana murid akan belajar. So tiga empat perkara ini berlaku dalam proses perancangan teacher planning of teaching and learning, visualizing, guiding, managing and decision making nampak mudah tetapi ini adalah satu proses yang perlu diberi perhatian. Ya, mungkin kalau anda sudah jadi pakar dalam mata pelajaran atau peringkat yang anda ajar, maka maka kemudiannya anda jadi lebih mahir and you become the expert. So let's go for building expertise. Supaya cikgu-cikgu kita rasa selesa dan tidak keberatan bahawa dalam buat perancangan. Dan bagi pemimpin sekolah, carilah bagaimana kita nak buat beri cikgu ruang dan peluang untuk buat perancangan yang terbaik. Kadangkala orang tersilap. Bila dia mengira masa tugas cikgu, dia kata, oh cikgu banyak free time di sekolah. Kan free. It's not free. It's always about planning. It's always about visualizing. It's always about tindak susul. It's always about thinking about managing dan decision making. So, di, orang yang bukan guru kadang-kala -kadang tidak akan faham tentang tugas guru. Hanya guru yang faham tentang tugas guru. Itu adalah pandangan saya dan kepercayaan saya. Bila saya dengar kadang-kala -kadang orang bercakap, saya tahu these people don't know about teaching. Dia hanya lihat dari perspektif sumber manusia. Sumber manusia, dia tengok man hours you duduk di kerusi 8 jam apa yang boleh dihasilkan tapi tugas guru adalah dengan manusia dengan murid dengan anak murid ia merupakan satu uh, pemikiran olahan pemikiran yang berbeza ini bukan mengajar pelajar universiti ini mengajar murid sekolah pelbagai peringkat pelbagai kebolehan pelbagai tahap mereka it's not easy it's not easy it's not easy but we need to plan we need to plan we need to find the time to plan leaders create the time for your teachers to plan remember they also need work life balance ada waktu kerja ada juga hidup selepas kerja macam mana kita nak cari saya tertarik juga dengan dalam satu ceramah saya ingat minggu lepas di mana kita dengar satu uh, tentang pendidikan di Finland. Tentang co-curriculum mereka, ialah mereka sebuah negara yang dari sejarah dia pun, co-curriculum is handled by pihak ketiga. Cikgu ni fokusnya pada PDP. Kita tahu kita negara yang masih lagi sedang membangun dalam pelbagai aspek Uh, pendidikan kita tak bolehlah uh, mempunyai kemewahan seperti Finland. Tapi kita kena cari formula yang lain supaya cikgu diberi ruang dan peluang untuk merancang PDP dengan cara yang terbaik dan bukannya remeh-temeh. The two words very important was effective and efficient teaching. If we fail in that, then we can forget it because tugas kita adalah tentang PDP. It's just an, a pilot. Most important is to take off and land and in your journey, pre-flight, in-flight, dan post-flight, everything jalan dengan kemas. Semua selamat, your passenger, bagi pilot. Bagi kita, kita nak pastikan semua murid kita dapat yang terbaik hasil daripada PDP kita. Dan kalau kita rasa kita cikgu yang kurang kompeten, maka kita carilah ilmu itu. Dari mana kita nak dapat ilmu itu? Kita selalu mendengar ungkapan manusia merancang Tuhan menentukan. Saya ubah sedikit. Saya kata guru merancang murid menentukan. Kalau saya boleh bacakan yang sebelah kanan. And if you are like most teachers, you also know what it's like to be disappointed when this careful planning doesn't always lead to the deep understanding and mastery you intended. It's not easy. Kita rancang yang lain, tapi ada hari perancangan kita tidak berlaku. Kerana murid, kita expect learning to happen, but sometimes non-learning happens. And I banyak kali saya kata, schooling is not equal to learning. Or is it schooling is equal to learning? Anda kena buat keputusan tersebut. Is schooling equal to learning or schooling is not equal to learning. Kita boleh datang, murid boleh datang ke sekolah tapi mungkin dia tak belajar. Last slide please. Tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih kerana anda dapat bersama dengan saya pada hari ini. Tajuk kita ialah PDP, What if we fail to plan? I can't hand you my experience but I can hand you knowledge. Maybe I can hand you a book. Mungkin saya boleh kongsikan makalah, majalah dan sebagainya. Of course, yang terbaik ialah Books are the training ways of the mind Buku adalah beban latihan untuk minda Marilah kita sama-sama mencari Menerokai ilmu Untuk menambah baik kompetensi kita Learning is a long process Saya sudah bersara tapi setiap hari belajar lagi New things If a child can't learn the way we teach Maybe we should teach the way they learn Itu saja daripada saya Sekian, terima kasih Jumpa lagi pada hari Jumaat depan Uh, terima kasih Datuk atas perkongsian yang sangat baik. Saya kira saya yang dah tinggalkan sekolah mungkin dah uh, maksudnya dalam PDP tu hampir 20 tahun tapi terasa menyusuk dalam hati bila Datuk cakap tu sebab saya sangat bersetuju dan satu, sebuah tajuk yang sangat menarik dikongsikan pada hari ini kenapa perlu adanya merancang itu. Sebab tu kan Datuk apa pun yang Datuk cerita tadi cakap tadi sangat terkesan efektif dan efisien. Kita juga sebagai pendiri adalah seorang pilot yang akan take off dan make sure landingnya nanti sangat bagus. Hasrat seorang guru saya kira siapa pun yang jadi pendidik yang memang inginkan satu kejayaan dari segi deliverinya dan juga penerimaan muridnya. Tetapi kadang-kadang kita tahu perkara itu ada kalau tidak berlaku kerana penghayatan seorang guru itu mungkin belum betul-betul um, belum betul-betul datang dari jiwa itu yang kita harapkan uh, dapat di timba atau di lalui oleh seorang uh, guru agar uh, hari ke hari tadi datuk kata datuk hanya boleh uh, berikan ilmu itu tetapi yang menerima itu kami sebagai pendidik, misalnya, kalau kita tidak menerima itu sebagai suatu yang boleh menambah baik dan kemudian deliver semula, saya ter satu yang rugi pada seorang pendidik. Sebab tu merancang itu memang ada dalam standard quality pendidikan Malaysia kita. Uh, untuk standard 4, cikgu-cikgu semua, kita ada 4.1 sehingga 4.6. So, 4.1 item itu dah mengatakan merancang. Yeah? So, perancangan itu sangat-sangat penting. Dan hari ini Datuk Fongsi dengan kita, merancang itu not only saying that merancang itself, tapi penghayatan merancang. Tindak susul untuk merancang. How you mengurus perancangan tersebut dan buat keputusan. Sebab tu Datuk betul Datuk cakap ada ketika seorang guru yang merancang dengan sangat baik itu akan rasa sedikit kecewa kalau tidak dapat menghasilkan kejayaan pada hari PDP dibuat pada murid itu. Saya sangat uh, sangat sangat setuju sebab kalau pun bukan dalam pembelajaran dalam kehidupan harian pun perancangan itu sangat penting sebelum nak menjadikan atau melaksanakan sesuatu perkara. Perkongsian sangat menyentuh hati saya sebenarnya Datuk dan saya kira rakan-rakan yang ada 150 orang dalam sesi pada ketika ini setakat ini kita ada serama itu semua bersetuju. Saya nampak dah banyak yang menulis dalam ruangan chat yang memang kata Agree with you Datuk, well said And tepuk tangan, banyak sangat So kita rasa memang satu tajuk Yang membawa kita Balik-balik ke pangkal jalan Bukan nak masuk kelas uh, Just masuk uh, Macam orang kata, kita ni walk-in Dictionary, jalan-jalan masuk kelas boleh ajar Walaupun kita Berpengalaman, still Perancangan itu sangat perlu Datuk We might be good But we can be better We can exactly. be better, but saya selalu percaya we want to be the best in what we do. Betul. Saya tak kata. I I I said semua yang ada bersama 150 orang ini, all are good. Yeah. We are good. But I always think we can be better. Betul. But at the end of the day, we can be the best. Dan exactly. saya pernah kata, uh, pencara universiti, penghasilan uh, kajian atau penyelidikan yang terbaik, dapatan-dapatan, penyelidikan yang terbaik adalah lepas umur 60. So, anda even though you are 55 years old, 50 years old, kalau oh, lagi saya lima tahun nak bersara, don't retire before you retire. So, <laughs> buatlah yang terbaik kerana itu dah zaman era penghasilan PDP yang terbaik anda. You are at the best level. Of course, you can hasilkan PDP yang terbaik bila umur 30 pun. I just want to share, saya jumpa murid saya lepas 40 tahun ya. Yang baiknya, dia kata, saya mengajar sejarah tahun 1983 di RMC. Guru-guru dia, dia kata, Sir, I still remember you took us to the museum. So you see what remains in the child's mind. Of course, he's now I think maybe a grandfather already. Yes, <laughs> But kata, yes. Sir, remember you took us to the museum? I said, yeah, I remember. <laughs> so, you know, apa yang terbaik kita buat untuk anak murid kita, mereka akan ingat, sentiasa ingat. So, terima kasih lah Dr. Zalina kerana buat rumusan yang lebih hebat <laughs> dan kepada semua yang bersama. Kita sama-sama ya untuk mencuri dan mencari masa untuk merancang yang terbaik bagi anak murid kita lah. Baik, betul. And we are in this mission together. Itu sahaja, Sekian, terima kasih. Baik, terima kasih sekali lagi kita ucapkan kepada Datuk atas perkongsian yang sangat baik. Jangan sampai kita gagal merancang. Ha, terutama sebagai seorang pendidik merancanglah se sebaik-baiknya sebelum kita masuk ke dalam bilik darjah merancanglah sebaik-baiknya kita kehidupan. selalu gunakan ungkapan if we fail to plan we plan to fail exactly betul betul especially untuk pengurusan eh? uh. betul ah Up apa kod itu sangat sangat uh, sinonimlah eh, dan sangat-sangat berguna untuk kita jadikan panduan bukan sekadar kita lafaskannya datuk baik sekali yeah. lagi kita ucapkan jutaan terima kasih kepada datuk kita jumpa lagi pada minggu hadapan datuk dengan tajuk yang lain insyaallah tajuk yang lebih lagi uh, mendekati jiwa kita uh, sebab saya yakin datuk sentiasa membawa topik-topik yang menarik walaupun dalam jangka masa yang pendek terima kasih datuk Baik tuan-tuan dan puan-puan sekali lagi kita akan teruskan sesi kita baik pada hari ini kita bersama-sama dengan moderator kita yang datangnya jauh dari Malaysia Timur dan hari ini di Sarawak ialah Good Friday bercuti tapi Sofia saya rasa kita tetap terus walaupun kita ada negeri yang bercuti ada rakan dari Sarawak beritahu saya hari ini ramai tak boleh nak masuk join sebab hari ini kami bercuti saya kata tak apa yang bercuti tak apa cuti tapi kalau ada kelapangan masih boleh masih boleh bersama-sama kita walaupun berada di mana sekalipun baik untuk itu saya serahkan kepada moderator kita Cikgu Sofia Rahim untuk meneruskan sesi silakan Sofia Terima kasih Dr. Zalina atas rumusan yang diberikan tadi dan juga terima kasih kepada Datuk Mahanda atas perkongsian. Saya sebenarnya saya dah nak ambil peluang dah nak ambil quote tadi. If you fail to plan, you are planning to fail. Ah ha, sebab tapi rupanya berapa saat sebelum saya nak sebut dah ada orang sebut dah. Tapi terbaiklah saya pun rasa bahawa quotes tu sememangnya sinonim dengan ah uh, kita cikgu-cikgu Uh, sebagai seorang guru Memang kita ada pun dalam STPMG Iaitu guru sebagai Perancang dan sememangnya kita harus Merancang lah, kita pun dah selalu dengan Lesson plan dan apa semuanya Maka kita harus merancang supaya Pelaksanaan kita dalam PDP tu adalah yang terbaik Sememangnya kadang-kadang tu apa yang kita Rancang tu tak menjadikan tetapi bayangkanlah kalau kita tak merancang Lagilah uh, kuatir berlakunya Apa-apa uh, Kekurangan Uh, ataupun apa, kesalah dalam penyampaian kita. Baik. Ya hari ini, ya untuk rakaman hari untuk slot hari ini akan ada rakaman. Cikgu, cikgu jangan risau. Cikgu, cikgu jangan risau juga berkenaan uh, sijil atau borang feedback. Ia akan disediakan pada hujung uh, slot. Okey, baik. Uh, saya nak minta cikgu Rawaida uh, tayangkan. Ya terima kasih. Okey, baiklah. Uh, selamat datang kepada peserta-peserta CDL kepada sesi perkongsian ilmu yang ke-85. Okey. Ah uh, sudah tentu uh, siapa yang sudah biasa mengikuti sesi CDL, sudah banyak dah siri yang telah di uh, apa? disertai malah kita dah hampir dah pada yang sesi yang ke-100 ya lagi 15 saja sebelum kita hit the number 100 baik seterusnya okey seperti mana biasa kita tahu apa objektif kita menyertai sesi CDL iaitu satu medium dan platform untuk berkongsi ilmu seperti mana yang kami sebutkan tadi ataupun ahli-ahli moderator yang pernah sebutkan sebelum ni, pendaftaran adalah percuma. Cikgu-cikgu sekiranya mahu melihat sesi ulang tayang, boleh lihat di YouTube ataupun website CDL. Dan sesi ini akan dijalankan selama satu jam setengah. Dan perkongsian adalah secara hands on. Jadi cikgu-cikgu diharap bersedia dengan laptop supaya boleh mengaplikasikan terus perkongsian daripada cikgu Rawaida dan sijil akan disediakan menurut isi pautan pautan yang akan diberikan pada akhir sesi. Baik, seterusnya. Okay, so hari ini tajuknya adalah In Bed with Sites. Okay, sites apa? Google Sites. Okay, if you are familiar with it, then you know that there are features yang kita boleh masukkan ke dalam Google Sites untuk menjadikan Google Sites itu lebih menarik. Okey, jadi saya harap, saya rasa kalau cikgu-cikgu sudah Ada pengetahuan awal berkenaan uh, site Maka cikgu-cikgu akan lebih rasa strong dengan sesi ini Sebab ini adalah cara untuk enhance Dan menambah baik site yang asas itu Terus Okey, maka uh, Orang yang akan menyampaikan sesi ini iaitu Cegu Norawaida Rahmat merupakan seorang individu yang bukan calang-calang. Sebelum ni beliau merupakan seorang guru tapi sekarang sudah bergelar ketua unit pembangunan latihan di IPG Kampus Darul Aman. Siapa yang sudah biasa mengikuti Cegu Rawaida di Facebook sudah tentulah tahu bagaimana latar belakang Cegu Rawaida seorang yang telah menerima uh, apa anugerah ikon berkali-kali antaranya yang terbaru adalah ikon guru teknologi pendidikan peringkat kebangsaan uh, anugerah daripada KPN itself uh, beliau juga pernah dapat uh, ikon guru kurikulum ikon guru teknologi ikon guru perpustakaan, okey, ikon guru inovasi berkali-kali sudah tentu orang yang menyampaikan surat kita pada hari ini adalah orang yang amat berpengetahuan dalam bidangnya. Jadi saya sendiri uh, berasa teruja lah dengan penyampaian pertama beliau dan saya sudah pasti saya sendiri dan juga tuan-puan yang mendengar uh, di luar sana pasti akan mendapatkan input yang sangat bermanfaat daripada Uh, beliau dan uh, beliau juga dalam 13 tahun sudah mendapat APC 2 kali. Okey. Jadi uh, tanpa melengahkan masa saya ingin menyerahkan uh, sesi ini kepada Cikgu Rawaida Rahmat dipersilakan. Okey, a uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat petang. Uh, dengarkan suara saya. Saya harap suara saya clear. Okey, um terima kasih kepada uh, moderator, uh, Cikgu Sofia. Okey, salah seorang juga, salah seorang uh, rakan guru yang saya kagumi dan memang follow Daripada awal dulu. Okey, a uh, selamat datang kepada rakan-rakan untuk sesi online CDL pada petang ini. Jadi, uh, sekiranya rakan-rakan uh, tidak keberatan, uh, boleh tak kalau saya nak buat survey secara ringkas je? Adakah uh, peserta pada petang Ini uh, sudah biasa Menggunakan aplikasi Google Google Site supaya saya Boleh dapat sedikit gambaran lah uh, uh, Apa ni orang kata Situasi peserta pada Petang inilah kalau saya tengok kat sini ada 179 orang Jadi <coughs> boleh uh, Taik classpoint.app Untuk mereka yang mungkin ada kemudahan uh, Gadget tambahan je okay, Lepas tu boleh pilih uh, okay, Sama ada A Uh, apa ni? Apa tadi saya pusing. Ah, okay. A pernah guna gusat ataupun B tak pernah langsung. Okay. Mungkin kalau ada lah. Kalau kawan-kawan mungkin ataupun yang mungkin uh, menggunakan laptop sekarang. Oh, okay. Banyak jawab dekat. Uh, okay. Boleh juga jawab dekat chatting Zoom ni. Okay. Saya nak tengok secara ringkasnya. A banyak A ke banyak B. Hmm. Pernah dia tak pernah Ada A, B, B, A. Maksudnya macam Seimbang lah pula Tapi kalau dekat kelas point ni uh, Ramai yang pernah buat kan uh, sebab untuk makluman semua, hari ni kita bukan nak belajar Google set pada A sampai Z Bukan masuk daripada mula Tapi macam mana seperti yang Cikgu Sofia cakap tadi Macam mana kita nak buat Google set kita tu lebih macam bila menarik Lepas tu kita boleh buat macam-macam kreativiti Sampai bila orang orang bila orang guna Google set kita orang kata eh ni guna Google set ke? Ha, dan sebagainya lah Okay, terima kasih untuk yang respon Okay um, Okey saya rasa uh, saya dah dapat gambaran dah okey jadi ada yang pernah dan ada juga yang tak pernah tak apa okey untuk yang tak yang pernah anggaplah ni macam uh, kita nak uh, tambah ilmu nak tambah lagi kita punya kemahiran ataupun a uh, orang kata mungkin mungkin sebenarnya uh, ada cik cikgu yang dah tahu jadi kita anggap ulang kaji dan kepada yang tak tak pernah is okay bila cikgu follow hari ni petang ni mungkin cikgu akan lebih bersemangat untuk terokai a uh, Google Site Okey. Um, sebelum tu kan cikgu-cikgu, uh, sebenarnya uh, saya just nak nak warm me up. Okey sebab tadi saya tengok uh, dekat ruangan chat dan juga dekat uh, class point punya reaction uh, ramai yang kata pernah jawab kan. Jadi uh, kalau cik-cikgu tak keberatan, uh, ada lebih kurang 10 je, 10 je soalan, 10 ke 15 soalan tentang Google Site So boleh ke cikgu-cikgu join myquiz.com ni Lepas tu kita play quiz dalam lebih kurang mungkin um, 5 minit macam tu Okay cikgu boleh type join myquiz.com ni Lepas tu masukkan uh, join code 808418 Okay ataupun jap saya copy ni Saya letak dekat uh, ruangan chat Okay, cikgu boleh um, <coughs> klik join Facebook pun terkejut saya. okay, apa ni? Okay, terima kasih Cik Liman. Okay. Ah, ini kuisis ya quizzes. Soalan dalam bahasa Melayu, Cik jangan risau Soalan dalam bahasa Melayu. Okay. Okay, ramai tengah join. Tak apa, saya tunggu lagi. Lebih kurang uh, kita jawab simple-simple je tentang basic Okay, terima kasih untuk cikgu-cikgu yang suji join. <laughs> okay. Okay, saya bagi dalam dua uh, minit lagi lah sebab uh, kami kan bilangan yang join petang uh, petang ni seolah memang uh, fokus pada Google Search cikgu dalam bahasa Melayu just kalau cikgu dah biasa guna Google Search uh, cikgu boleh insyaallah cikgu boleh jawab kalau salah pun tak apa agak dia mesti, uh, proses a uh, ni Okay, 60 lebih saya dah boleh tekan start lah kot kan. Um, okay. Saya boleh tekan juga okay? eh. siapa yang nak jawab lepas ni pun tak apa. It's okay. Uh, kita just nak uh, tengok ataupun kita just nak ulang kaji sedikit orang kata basic uh, good side, So saya tekan. Tak apa cikgu screen boleh join. <laughs> okay. yang nak buat simbol apa semangat lah tu. Okay. Saya nak tekan start tapi dia punya okay. Uh, okay. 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 dah ramai cik-cik boleh join. Ya, aku bagi reaction dah ready dah. Okay. Uh, ah. okay. So. Sekejap cikgu. Saya ramai <tik> <tik -tik -tik> dah bagi reaction. Reaction suka, reaction semangat, reaction love. Okay. Oh, okay. saya ada kena saya. Akan serahkan sejawat jawab. Pun Terima kasih banyak. Okay, cikgu. Kita mula ya. Uh, saya rasa kepada yang baru masuk ataupun tak apa. Nanti boleh uh, join juga kuis ni. Okay. So saya tekan start. All. Okay. Okay, saya macam melihat apa uh, perlumbaan eh Perlombaan rakan-rakan ibu menjawab uh, soalan. Okey, untuk yang mungkin tak ada tekanan untuk join, tak apa saya uh, paparkan jugalah kalau dekat skrin tu soalan-soalan dia. Okey. Contohnya yang pertama, di mana anda boleh uh, menemui Google Sites. Okey, ada empat pilihan. Okey. Yang kedua, uh, muka pertama yang ada pada Google Sites kita namakan dia apa? Okey, yang ketiga adakah anda ingin masuk uh, bila kita nak masukkan tag dalam Google Site, uh, ikon apa yang kita pilih? Ah, lepas tu soalan nombor empat, masukkan gambar dalam Google Site, ikon apa? Nombor lima, masukkan nama YouTube, kita guna ikon apa? Ah, nombor enam yang kita akan belajar hari ni, Iaitu function oh, uh, ni Function expert kan? ni Okey, nombor tujuh <taskan> Kalau kita nak ubah text dalam Google site uh, Simbol yang mana okay. Soalan yang sangat simple Okey, basic Okey, nombor lapan Apakah kegunaan utama Google site Okey uh, Sebab ni untuk yang mungkin tak dapat join Yang ada kekangan lah Di antara soalan-soalan lah Yang uh, cikgu boleh tengok dekat screen Okey, adakah Google site aplikasi berbayar Ataupun percuma? Okay. Okay. Nombor sepuluh, uh, yang mereka bukan sebahagian penting sebuah masa sawang dan sebagainya lah. Okay. Okay, saya harap uh, dah ada ke, aa, yang uh, menjawab sehingga selesai. Okey, uh, kalau kita tengok setakat ni ada 81 pemain. Okey. Uh, semua sekali lebih kurang dalam uh, oh, okey. 23 soalan rupanya. Saya ingat ke 15 minit. Ah, saya ingat 23 soalan. Okey. Dan semuanya tentang uh, Google Site. Okey. Saya bagi masa lebih kurang dalam 2 minit lagi untuk habiskan. Ataupun mereka ni pun mesti dah selesai jawab. Mungkin dia dah selesai jawab. Okay, cik cikgu ada masalah ke untuk join quizzes tu? Eh, okay. Saya, saya tertekan stop share. So, saya akan share balik. Okay um. Saya kebanyakan dah habis jawab So saya endkan Kuisis uh, ni, okay sebab kita nak Nak share banyak benda lagi Okay dan kalau kita tengok Kita tengok result Kuisis petang ni Okay cikgu so Oh, Okey tak sempat saya datang ke okay. tempat pertama Cikgu Karim Kedua Safarina dan tempat ketiga Cikgu Iman. Okey terima kasih Tengah Sodi Jawab kursi petang ni. So saya harap uh, Dia apa uh, Macam ulang kaji lah untuk mereka yang ni Yang yang dah biasa ngerusak untuk yang belum Mungkin ada macam orang kata uh, pengenalan yang baru lah. Okey So kita back balik kepada um, Screen. Okey So saya harap cikgu masih dengan saya lagi. Okey, ni dah dah lepas quiz time. Okey, kejap cikgu eh. Saya sebenarnya berdebar untuk sharing dengan cikgu pada hari ni. <laughs> Okey. So hari ni uh, saya akan uh, share sedikit uh, orang kata sedikit perkongsian lah berkaitan dengan ember. Okey, saya tulis kat papa kena papa papa, papa, papa skrin cikgu kat cikgu nampak perkataan ember. Lepas, lepas tu dia punya simbol uh, apa buka dengan katuk. Uh, kalau cikgu nampak simbol ni dekat Google site, uh, maksud dia uh, function dia adalah embed lah. Okay, jadi embed ni macam kita, hmm, macam mana saya cakap bahasa yang mudah eh. Macam kita meletakkan sesuatu dalam kita punya site, kita integrasikan dan sebagainya lah. Okay, dia kalau cakap je dia, dia macam tak ni, dia kena tunjuk. Okay, jadi sebenarnya cikgu uh, untuk hari ni saya dah saya ada dah buat a uh, orang kata slide-slide ni dan kita akan pergi satu-satu maksudnya contoh macam mana nak letak timer dekat Google site mungkin encikgu nak buat a uh, mungkin cikgu ada idea macam yang saya pernah buat মানে saya buat uh, exam Uh, saya integrasikan uh, Google Form dekat site tapi saya letak timer lepas tu ada visitor dan sebagainya kan. Mungkin nanti boleh letak uh, aku kata berbagai aplikasi animation. Lepas tu uh, untuk communication uh, kalau cikgu nak tahu saya pada Padlet tu cikgu boleh letak macam apa tu sembang-sembang chatting dekat Google site ataupun kalau cikgu pergi ada setengah portal tu dia ada macam uh, Uh, ada macam simbol ikon borak-borak kat bawah, bila kita tekan tu macam kita bercakap dengan robot. Ha, pun sama, kita boleh letak kat Google Site dan uh, sebagainya lah nanti um, saya kena show satu-satu. So harap kalau cikgu tak faham, cikgu boleh tanya uh, dan cikgu boleh letak juga uh, apa uh, alih suara dalam Google Site. Dan kalau cikgu mahir, ni salah satu kod HTML lah nanti saya akan share uh, untuk cikgu letak tulisan bergerak dalam Google Site dan sebagainya. Okay, so first kita pergi... Uh, timer dulu Okay sebelum pergi timer Okay first kali saya nak Pergi dekat Google, Apa ni uh, Browser Okay saya pakai Google Chrome Okay cikgu Seperti yang kita tahu uh, Google site ni adalah Salah satu aplikasi Google Okay dan setakat ini <coughs> Setakat hari ini Dia masih percuma lah Untuk semua Um Pengguna Google ha. Kenapa saya cakap setakat ni Sebab seperti kita tahu Teknologi ni Dia sentiasa berkembang-berkembang Saya tak tahu di masa akan datang Tapi setakat ni Dia adalah kasih percuma Dan cikgu boleh access uh, Google Set tu Guna apa-apa Akaun yang uh, Orang kata Haa uh, sebab sekarang saya nak kata akaun Gmail je, akaun MOE pun cikgu boleh guna untuk akses Google Site, akaun EDD dan sebagainya. Asalkan akaun tu uh, orang uh, kata uh, link linkkan dengan Google, so cikgu boleh uh, guna uh, untuk uh, Google Site. Okay. Apa itu cik tengok Okey cikgu sabar Nanti saya terang satu-satu cikgu eh Sebab saya kalau boleh uh, Kalau saya laju Cikgu tegur saya Sebab saya takut saya terlaju Saya cuba untuk slow down Ke saya punya pace Okey so uh, Untuk ke Google site Sama ada cikgu boleh tarik Google site dekat sini dan dia akan terus pergi dekat Google site Ataupun cikgu masuk melalui uh, Gmail Ataupun cikgu masuk melalui Google Drive Ataupun bila cikgu buka browser tu Bila cikgu buka browser tu ada titik 9 dekat belah kanan tu Cikgu boleh cari site Macam hari ni saya guna account MOE lah Okay account MOE masa saya jadi cikgu dulu Okay so saya tekan site Kalau cikgu uh, tekan 9 titik tu ada site kat sini cikgu tekan So dia akan pergi dekat uh, Google site Okay Okay dah pergi dekat Google site Kalau untuk mereka yang biasa guna Google site Memang akan ada banyaklah Google site yang telah dihasilkan Kalau tak ada dia akan kosong Okay tak apa cikgu yang tu uh, tak ada masalah. Okey, apa-apa pun untuk hari ini uh, saya akan guna Google Site daripada uh, basic. Maksudnya saya tekan tanda tambah ni. Kalau kita nak buat uh, Google Site yang baru, kita tekan tanda tambah ni. Okey, so start new site. Okay dia akan keluar uh, Dashboard macam ni lah Okay dashboard macam dekat paparan cikgu tu Okay cikgu Apa-apa <coughs> uh, pun uh, untuk hari ni Saya akan namakan google site So cikgu boleh namakan Bukan namakan untuk publish cikgu Namakan supaya cikgu senang cari dalam uh, google drive Ataupun dalam page site nanti uh, Bila cikgu nak edit dan sebagainya So untuk hari ni saya namakan dia sebagai uh, CDL Contoh eh CDL site Contoh Okey cikgu boleh namakan apa-apa saja. Okey. Yang ni muka depan. Yang dekat belakang ni function. Okey, cuma untuk petang ni saya akan fokus pada fokus pada salah satu function iaitu embed. Okey cikgu, so ni muka depan kan? Okey. Um okay embed ni cikgu dekat Google Site ah uh, ada dua cara. Saya ulang balik ada Dua, bukan dua cara. Uh, dua, orang kata dua access lah. Sebab kalau saya nak cakap cara, sebenarnya banyak cara untuk masukkan ataupun nak integrasikan uh, pelbagai aplikasi dalam Google Site ni. Uh, jadi saya namakan ni sebagai dua, orang kata apa, dua link ke, uh, macam itulah untuk uh, embedkan uh, dalam Google Site. Okay. Yang pertama, function embed ni, kalau cikgu nampak dekat belah kanan ni, Okey ada ada punya simbol yang saya cakap tadi a uh, untuk buka dengan katup tu warna kuning. Okey ke saya nak cikgu nak saya besarkan lagi. Okey saya dah besarkan ni. Okey embed ni. Okey. Lagi satu adalah bila cikgu tekan page Cikgu tekan tambah ni, cikgu jangan bukan tekan masa cikgu hala mouse dekat uh, Google Site ni Cikgu nampak tak ada satu ni dia tulis full page embed uh, Dia ada beza cikgu dua-dua ni dan dua-dua tu ada orang kata pro and con lah Terpulang pada cikgu nanti uh, Bila cikgu dah nak masukkan cikgu selesa yang mana Okay so kita pergi balik dekat home ni Okay dekat home ni Okay first kali tadi okay, Contohlah Contohlah saya Saya hari ni saya tak fokus lah cikgu Google site ni lawa tak lawa ke Bukan nak fokus Jadi uh, saya biar je design macam ni Okay uh, Supaya senang kita nak Nak sharing lah hari ni So contohlah uh, Saya buat tajuk uh, CDL embed Ini uh, sajalah masukkan tajuk kan Okey. Contohlah nanti bila cikgu dah buat busat, cikgu kalau boleh cikgu nak ada timer. Kadang-kadang kan uh, bila kita pergi lama web ke apa dia ada jam, hari, bilangan sebagainya kan. So salah satunya cikgu boleh uh, guna logwork.com uh, slash free tools ni. Uh, BI saya mungkin sedikit pelat cikgu kan. Ah, uh, tapi cikgu fahamkan maksud saya. Okay, bila link ni, uh, tak apa link ni saya boleh letak juga dekat ruang cik. Kalau dia nak cuba. Uh, okay. Okay, saya dah letak kat ruangan chat. Okay, so bila cikgu masuk uh, portal log ni, okay, portal log ni, dia ada banyak pilihan sama ada cikgu nak buat countdown ke, nak buat jam uh, ataupun cikgu nak uh, orang kata uh, fungsi-fungsi yang lain lah seperti text kot widget ni ada ada banyak pilihan nanti cikgu boleh explore cuma untuk uh, petang ini, okay, first kita tengok, contohlah saya ambil yang ni, create my own digital clock ni. Okay. Uh, kenapa saya suka uh, portal log work ni? Cikgu puasan tak dekat sini dah tulis 100% free. Tiada okay, iklan dan boleh embed dekat any website. Termasuklah Google site. Uh, yang paling penting 100% free dan tak ada iklan tu lah. Okay. Jadi contohlah cikgu uh, nak pilih uh, digital clock ni. Okay. Kalau cikgu minat jam yang belah kiri yang bulat ni pun tak ada masalah. Tapi macam saya, saya minat digital clock. So cikgu klik. Okay, bila cikgu klik Dia senang sangat cikgu Kat sini cikgu pilihlah uh, uh, Zone cikgu, okay Contoh macam kalau tak nak pening-pening uh, Bolehlah uh, Pilih Kuala Lumpur tu, tapi contohlah kalau nak Taik Alostar, uh, kan Eh, tadi dah terhilang dah, okay, Alostar Malaysia uh, Mana dah tahu uh, Macam saya duduk di Kedah kan, saya pilih Alostar Okay, lepas tu uh, Untuk bahasa, biasanya Saya biar je English Lepas tu untuk style Okey untuk style, cikgu ikutlah cikgu nak uh, design jam cikgu tu macam mana. Contohnya naklah bentuk flip ke. Uh, ha, nanti dia akan terus show dekat cikgu uh, paparan yang cikgu pilih tu. Okey. Eh, okey macam saya, saya Okey sebab tadi saya dah pilih yang ni, jadi saya apa? Dia dah ke next step tu lah. Okey. Ah ha, kejap cikgu eh. So saya pilih balik sebab saya tak minat design tadi. Okey, so saya kekalkan dengan round black ni. Okey, lepas tu size tu cikgu boleh adjust, uh, cikgu tarik je uh, kiri kanan uh, ikutlah nak besar ke nak kecil ke sebab cikgu yang tahu uh, comel ke tak comel untuk cikgu letak kat google site tu, okey lepas tu untuk text ni, okay? kalau kita tengok, dia tulis kat sini, current time in Kuala Lumpur Malaysia kan, cikgu boleh ubah, contohnya cikgu nak letak uh, contohlah saya nak letak tempat kerja saya kan, KIPG okay, Campus Darul Aman, okay? contohlah okay? so, nanti dia akan tukar dekat paparan tu. Ah ha, okey so April 7 hari ni 23 okey masa a uh, 24 jam. Tapi masa ni uh, ada setengah uh, style ni cikgu boleh pilih masa tu sama ada nak 24 jam ataupun 12 jam. So bila cikgu pilih style ni nanti dia akan kalau mana yang boleh ubah dia akan terus ke next step dan sebagainya lah. Okey macam ni saya ambil yang simple. Okey lepas cikgu dah a uh, pilih cikgu dah rasa berkenan sebagainya, cikgu tekan embed on your website. Ah uh, so dia akan keluarlah Uh, skrip ni okey jadi skrip ni kalau baker yang mahir uh, coding xml dia akan fahamlah lah uh, eh, Ni untuk apa ni tak apa okey kalau tak mahir tak apa cikgu so hari ni kita rasa kita anggaplah dengan kita semua tak mahir so kita copy je copy okey pergi balik dekat site ni okey pergi dekat bahagian insert insert ni okey cikgu tekan embed ni Okay. Bila cikgu tekan embed ni, okey, embed uh, ni ada dua, satu buat URL, satu embed code. Okey, untuk yang tadi cikgu adalah embed code. Kalau cikgu nampak macam ada bahasa coding-coding tu, kita panggil dia embed code dan cikgu paste saja. Okey, cikgu paste. Am um, Kalau cikgu tahu uh, bahasa XML, cikgu nak center ke apa ke, cikgu boleh tambah, tapi kalau tak tahu apa-apa, just copy and paste, lepas tu tekan next. Okey cikgu bila cikgu tekan next okey a uh, dia bergantung pada kelajuan internet kalau okey okeylah, dia akan papa semua dan cikgu boleh a uh, tekan juga insert okey bila dah insert a uh, dia terus uh, akan letak kat cikgu punya slide lepas tu cikgu adjust lah saiz eh okey uh, okey cikgu adjust saiz nak letak kiri kanan ke uh, a kan so terpula contoh macam ni saya tarik lepas sini Ah ha, itu kalau cikgu nak letak jam. Okay. So, ah ha, itu antara function yang ada dekat log word lah. Okay, yang kedua. Okay, contoh yang kedua. Saya pergi balik dekat uh, log word ni. Okay. Yang ni ah uh, antara yang saya suka guna kalau saya buat event. Maksudnya, kadang-kadang bila kita buat event, kita buat ah uh, satu... Site khas kan contohnya kolokium ke seminar ke hari sukan sekolah ke kita nak macam ada countdown sikit lah kan bila orang bila orang datang kita punya apa website tu portal site tu dia nampak countdown so cikgu pilih countdown dia, dia akan pergi ke paparan macam ni okey okey uh, sebenarnya kalau ikutkan memang sama macam tadi cikgu just tekan je embed on your website tu tapi sebelum cikgu embed on your website tu cikgu boleh ubah orang kata paparan lah contohnya macam Am ha, macam saya cakap tadi, ah uh, time zone ni cikgu boleh pilih nak tukar kawasan tapi macam saya saya nak biarlah untuk hari ni saya biar je KL. Lepas tu uh, bahasa saya biar je English. Okay, countdown timer ni, eh, countdown title ni dekat bahagian atas ni, ah uh, dekat sinilah cikgu boleh tukar. Contohnya um, detik meng, apa detik ke colloquium ah uh, CDL. Contoh cikgu kan, okay? ni ni contoh je. Saya tak banyak fikir program apa. Okay so dia akan tukar dekat atas ni. Ah, So jadi macam nampak lah macam okay lagi satu hari dua puluh tiga jam lima puluh minit kan. Okay lepas tu cikgu boleh uh, pilih style. Contohnya kalau cikgu tak nak apa flip ni yang terangkat-terangkat uh, ni cikgu boleh pilih uh, column ke uh, macam ni ataupun cikgu boleh pilih circle. Bulat ni ke sebab yang lain tu flip juga sebenarnya. Okey ah cuma sama ada flip satu, flip dua, flip tiga tu jelah. Okey ah dan kalau saya saya suka circle macam ni. Ah kan? Okey. Lepas tu cikgu nak tukar color ke apa ke terpulanglah. Okey. Ah tapi macam saya saya tak rigid sangat benda-benda ni. Ha teng habis semua tukar jadi hitamlah pula. Okey, macam cikgu boleh cuba untuk tukar color kat sini terpulang pada cikgu sebagainya. Okey, lepas tu bila cikgu dah puas hati, cikgu dah berkenan semua ni, cikgu tekan embed on your website. So, sama juga dia akan keluar uh, coding ni. Okey, so cikgu just uh, copy. Okey, cikgu copy. Pergi balik dekat site. Gunakan function uh, embed ni. Okey, sebab tadi adalah coding, cikgu tekan embed code dan cikgu masukkan. Paste akan ha, control v cikgu tekan next. Okay, sekejap jadi ke? Eh? Okey dia dah keluar. Sebenarnya cikgu tak tunggu cikgu tekan insert terus pun tak apa tapi saya pun dah terbiasa tunggu kan. Okey lepas tu cikgu boleh lah adjust nak besar kecil semua tu cikgu boleh adjust. Okey. Okey macam ni saya dah adjust. Okey lepas tu saya tarik. Ah ha, so cikgu boleh sebenarnya cikgu boleh uh, besarkan lagi sebenarnya saya pernah tarik dia lagi besar. Alamak, okay, dia dah langgar dah dengan yang lain tu. Okay. Uh, ah, cikgu boleh adjust ikut nak letak mana dan sebagainya lah. Ah mungkin nak lagi cantik, cikgu letak uh, ah, ni insert divider garisan. Ah, kan, okay. Tapi garisan saya tak pernah nampak lah sebab saya guna tema yang basic kan. Kalau cikgu tukar tema, contoh sekejap, saya tukar tema. Saya ambil uh, ah, yang kuning ni. Okay. Mungkin divider tu akan lagi nampak. Okay. Eh. Okay so macam um, Okay okey ni ni a uh, function untuk cikgu letak kaunter contoh kadang-kadang tu mungkin cikgu nak buat macam uh, apa a uh, countdown untuk uh, ujian a uh, cikgu nak cikgu nak uh, gunakan google site ni sebagai platform untuk cikgu hiponkan a uh, segala ujian dekat google site tapi cikgu nak uh, ada countdown pun tak ada masalah ataupun cikgu nak ada timing kan cikgu boleh letaklah okey so ni antara yang kita boleh uh, embed dekat Google Site. Okey, seterusnya adalah uh, counter start Okey. Uh, macam sekarang Encik Gu bila kita dah buat uh, apa? a uh, website ataupun kita dah buat website ni, kadang-kadang kita nak tahulah juga kan kita nak adalah data berapa orang dah login sebagainya. So kita boleh guna freecounterstart.com Okey, tak apa saya copy dulu sebelum saya letak kat sini. Okey, saya letak dekat ruangan chat tu. Okay. Jadi okay, bila cikgu pergi dekat free counter start ni, okay, cikgu akan nampak lah pilihan untuk cikgu pilih uh, orang kata uh, design yang cikgu berkenan. Contohlah, contoh saya ambil yang yang apa petak-petak ni. Okay, sebab tak nak fancy-fancy saya pilih yang ni. Okay, lepas saya pilih dia akan auto terus ke page terusnya. Lepas tu macam biasa location, cikgu boleh pilih. Okay. Contohnya saya nak kena cari Uh, Asia Kuala Lumpur. Oh, macam cikgu nak kena cari satu-satulah pula. Okey. Tapi maksudnya cikgu boleh cari yang terhampir lah. Okey. Uh, sekejap saya cari. Okey tak apa. Saya pilih lah Singapura yang sebab dia pun GMT 8 kan. Okey lepas tu kategori on your side ni cikgu pilih lah apa-apa pun asalkan ada kategori. Biasanya kalau nak mudah ambillah um, Ambil lah contohnya uh, company ke uh, Kan yang tu Lepas tu nanti bila dia keluar whatsapp Title cikgu pilih lah work uh, Itu paling orang kata paling basic lah uh, Kalau nak cepat kan okay, Lepas tu nombor uh, digit ni Berapa cikgu nak uh, Paparan tu keluar Kalau cikgu letak 6 Okay so dia akan jadi 6 Tapi biasanya saya guna 4 je Okay uh, so dia jadi 4 balik Okey, initiate your counter ni, okey. Saya biarkan dia bermula daripada kosong lah sebab uh, kita nak tahu pada awal kan. Okey, lepas tu cikgu pilih opposition uh, position counter ni. Okey, biasanya saya biarkan je standard. Okey, standard. Lepas tu kat sini uh, saya akan pilih uh, visitor counter. Kalau cikgu nak uh, kiraan dari segi hit pun terpulang lah. Okey, ni saya pilih visitor counter. Okey, lepas tu public step. Lepas tu I am not robot. Cikgu submit. Okey. Okey, bila cikgu tekan submit sama juga, okey. Cikgu just a uh, copy mana cikgu uh, berkena, bawah boleh yang atas pun uh, boleh. Okey, contoh macam saya ambil yang atas ni. Saya copy. Okey, saya pergi balik dekat SML ni. Okey, saya pergi balik dekat function embed. Pergi dekat embed code. Uh, dah ulang banyak kali saya cikgu boleh faham kan tentang embed ni. Okey, lepas tu cikgu tekan Next. Okay. Ah, so dia keluar lah. Ah, lepas tu nanti cikgu apa? Adjust lah size dia macam biasa. Okay. Sekejap eh. Okay. Contoh macam ni. Saya adjust sekejap. Eh saya tutup, -tutup lah. Okay. Sekejap. Okey lepas tu cikgu boleh lah letak dekat mana cikgu nak. Mungkin cik lepas tu cikgu boleh tambah lah tag contohnya bilangan uh, pengunjung. Ah uh, so nanti uh, nombor tu akan naik sendiri nanti bila hari-hari ah -hari, uh, site ni dibuka lah. Okey. Ah uh, okey ada siapa-siapa nak tanya ke? Okay. Tak ada. Tak ada. Tak ada. Tak Okey, okey, ni contohlah cikgu kan dan cikgu boleh buat lagi lah walau cikgu tarik lagi a uh, ke tepi dan sebagainya sebab saya punya mouse hari ni licin tapi maksud cikgu boleh adjust lah a uh, saiz ni. Okey tu a uh, yang pertama. Ah uh, ni maksudnya dari segi a uh, nak buat countdown, nak letak jam ataupun cikgu nak letak a uh, bilangan pengunjung a uh, ataupun kadang-kadang setengah orang dia nak ada data kan. Uh, berapa uh, orang yang sudah Access kepada dia punya Google site, so cikgu boleh gunalah Function-function ni Okay, seterusnya Kalau cikgu tak nak guna free counter start, cikgu boleh Pilih free visitor Counter, dia sebenarnya Sama je Macam counter start tadi, cuma Beza je adalah Dia counter Dia macam ni, eh counter Maksud saya bentuk, bentuk dia macam ni lah Dia tak adalah macam tadi kan Ada banyak pilihan, design apa semua tapi yang ni dia macam uh, table lepas tu contoh yang pertama ni today, yesterday, all, uh, online, mana yang cikgu selesa lah. Dan dia 100% free tanpa registration. Contohlah kalau saya ambil yang uh, visitor counter yang ni. Okay, saya klik uh, get it. Dia terus keluar kod ni. Tapi cikgu tak boleh tak boleh nak ejah apalah kan. Okay, lepas tu cikgu pergi dekat CDS, eh, CDS, dekat Google site ni. Cikgu tekan embed, cikgu masukkan ikut tadi paste cikgu paste okey dan cikgu tekan ah uh, next ah uh, okey ah uh, dan cikgu boleh adjust lah ah uh, contohlah cikgu kan okey Sekejap eh, saya <laughs> saya punya mouse kecil ni. Okay, so uh, okay, bolehlah cikgu letak kat mana-mana. Okay, ni contoh. Okay, sekejap ni cikgu-cikgu okay eh. Okay, itu dari segi counter, countdown dan juga timer. Okey yang seterusnya Okey untuk yang seterusnya saya buka lah page baru. So nak buka page baru, aa, saya tekan page dekat tengah ni dan saya tekan tanda tambah. Saya buat lah page aa, apa ni? Uh, C1 contohlah. Saya namakan je lah kan. Okey sebab saya nak tunjuk page seterusnya. Kalau tak nanti ke bawah ke bawah pula kan. Okey saya tekan C1 ni. Okey. Okey untuk C1 seterusnya saya nak tunjukkan cikgu bahawa dengan Google Site juga kita uh, boleh letak uh, uh, a few Okay, aplikasi Mungkin cikgu dah buat uh, gamification dekat World, Geniali, dekat Canva, mungkin dekat uh, Quizzes kan, jadi mungkin macam ni Mungkin uh, idea dia adalah Apabila cikgu guna Google site ni okay, Contohlah cikgu ajar subjek Bahasa Melayu, okay dan uh, Google site yang cikgu buat ni Bukanlah Google site tentang nota-nota ke tak Ni semua tentang latihan Dan latihan cikgu tu pelbagai Mungkin cikgu ada guna Google Form Cikgu guna Canva, Cikgu guna uh, Orang kata apa Journalism Cikgu guna Apa tadi Quizzes Dan sebagainya Daripada cikgu bagi link Satu-satu-satu kat belajar tu Cikgu kumpul semua kat sini Dan cikgu boleh set up Mungkin page by page Dengan hanya satu link Dia orang boleh buat Semua latihan tersebut uh, Macam tu kan Okey contohlah Okey contoh Uh, kalau guna apa tadi yang first okey contohlah work world. okey jap eh cikgu saya uh, kecikkan eh kecikkan lah buat saya tutup semua ni okey contoh okey contohlah saya masuk work world. Um, okay, okey saya log in word ni okey uh, sebab memang uh, apa ni pernah log in untuk akaun ni Okay contohlah ni cikgu punya work world kan Okay so um, Contoh cikgu nak ambil uh, Yang latihan yang ni Okay Ni maksudnya work work yang cikgu dah buat Latihan ni cikgu dah buat semua Okay so cara untuk letak dalam google site Okay Cikgu boleh tekan more Dekat bila cikgu dah ni semua Okay cikgu tekan more dekat bawah ni Nampak tak ada function embed ni So cikgu tekan embed Okay cikgu tekan embed Lepas tu kalau cikgu nak letak kat cikgu punya google site Okay cikgu boleh letak dalam bentuk penuh macam ni Ataupun cikgu nak letak bentuk thumbnail Okay, bila, bila dia klik thumbnail tu Baru dia pergi ke uh, work wall Ataupun cikgu nak guna small icon Atau ha, pula mana cikgu rasa lawa Sebab kita mata kita tak sama semua Tapi macam saya, saya akan guna yang penuh ni lah Okay, dan saya tekan copy ha, Saya tekan copy Sama juga, saya pergi dekat google site ni Saya tekan insert Saya tekan embed dan saya uh, Letak dekat embed code ni, saya tekan Paste, next Lepas tu hmm, tekan insert. Okey. Okey, tapi okey ni ni yang pertama cikgu yang pertama. Okey kita pergi balik dekat Wordwall tadi. Okey. Anda kata telah cikgu nak set assignment. Macam tadi dia kalau cikgu letak macam tu dia terlupa public sangat macam public yang bila orang just tekan macam tu okey contohlah cikgu rasa macam nak letak sebagai bukan tak letak sebagai sama macam cikgu nak ada nama kan okey so cikgu tekan nampak tak dekat bawah ni to generate code that we collect result set assignment okey lepas tu bawah kita embed sebab dia kata set assignment dan klik embed to embed it so cikgu tekan set assignment okey so dia akan pergi dekat sini okey so a uh, cikgu terpulang cikgu nak ubah tajuk ke apa ke kan okey lepas tu registration enter name ah ha, maksudnya tapi kalau cikgu tak kisah cikgu buat like lah anonymous okey tapi macam kita masih tak tahu siapa jawab kan nama pendek dan nama panjang terpulang pada arahan cikgu bagi pada pelajar tapi ah uh, kita pilih enter name jadi student must enter a name before they start okey lepas tu ada deadline tak okey ada deadline tak untuk ah what what cikgu dekat post tu nanti kalau ada cikgu boleh uh, kliklah pukul 9 Waktu cikgu pilih besok ke, ha, terpulang lah kan Lepas tu uh, bila dah uh, jawab dah selesai jawab, cikgu nak jawab nampak answer ke Nak ada boleh start again ke, kalau tak nak start again, just anti Ataupun cikgu nak jawab nampak leaderboard ke, terpulang Okay, lepas cikgu dah puas hati dengan cikgu punya setup ni Cikgu tekan start Okay, bila cikgu tekan start Okay cikgu, uh, dia akan keluar macam ni Sebenarnya boleh je kita copy link ni dan kita letak dekat embed Tapi saya galakkan cikgu guna function embed ni. Ah okey yang simbol embed tadi nampak tak? So cikgu akan nampak ah uh, dia tak terus nampak permainan tu. Dia kena masukkan nama dulu baru uh, dia boleh main World uh, work -work tu dekat go side. So saya dah buat dengan setting ni saya pun copy. Copy sama juga saya pergi dekat embed tadi. Saya tekan embed code, lepas tu saya pun paste. Okay, dan saya tekan macam biasalah next and then insert. Okay, bila cikgu dah biasa, makin lama cikgu akan jadi uh, Laju dan size ni, cikgu boleh Sebenarnya adjust dan sebagainya kan, macam ni saya tak adjust lah Size, okay? saya buat dia duduk Sebelah-sebelah, ha. so bila cikgu uh, uh, Nampak kawasan nanti, uh, nampak Ada dua perbezaan, satu yang secara Cikgu just direct, satu lagi cikgu nak Dia masukkan nama, Okay, tu contoh Terpulang pada kreativiti cikgu Macam mana nak letak work wall dekat Good uh, side, Okay, tu yang pertama uh, Setakat ni okay ke Sekejap. Okey, Ah, uh, saya takut ada soalan sambil-sambil kan. Okey, uh, seterusnya ah uh, Jenali. Okey, cikgu. Jenali ni. Okey, untuk Jenali ni. ah, uh, Okey, ni, ni dekat paparan ada website Jenali. Okey, cikgu. Okey, Jenali ni adalah salah satu aplikasi. ah, uh, orang kata ada macam-macam cikgu boleh buat presentation. Cikgu boleh buat uh, kuih dan sebagainya. So, ah, uh, kejap eh. Sebab saya dah setting masuk dalam Jenali. Sebab supaya lajulah sikit kan okey okey kejap eh okey okey contohlah cikgu ada banyak dah bahan cikgu guna dengan a uh, Genially ni okey kan contohnya mungkin cikgu ada buat a uh, gamification cikgu ada buat nota dan sebagainya dan cikgu nak share dekat cikgu punya Google site tu supaya cikgu punya Google site tu Lebih interaktif okey jadi dekat sini cikgu pilihlah a uh, produk yang cikgu dah buat tu okey okey dia tengah a uh, tengah apa kata tengah loading okey ah uh, kan ya eh, cikgu dah dah okey dah dah puas hati dah semua cikgu nak share ni okey seterusnya cikgu tekan uh, simbol ada share dekat sebelah kanan atas tu okey dia akan keluar macam ni paparan macam ni okey bila paparan macam ni simbol embed ni senang je nak kenal cikgu dia dekat mana-mana kata mana-mana uh, portal pun dia akan tanda katup tu Ah, So kita pergi dekat sini, dekat insert ni. Okay so dia suruh cikgu pilih uh, ah, antara iframe dengan uh, ah, script. Okay biasanya kita ambil yang iframe ni lah. Okay kita copy. Okay saya dah copy tadi. Saya pergi balik dekat Google site tadi. Okay lepas tu saya pergi dekat embed. Okay lepas tu saya masukkan. Paste, saya paste. Okay saya tekan next. Ah, Sama juga. Okay cikgu boleh a uh, orang kata besarkan kecil sebagainya. Okey. Oh, oh, oh Okay Okay Okey. Okey. Ah kan. So bila papa nanti sebab jurnal ini dia ada fungsi-fungsi lain juga, maksudnya dia ada macam interaktif sikit. So walaupun a uh, guna Google Site kita punya uh, Google Site tu akan nampak interaktif lah bila kita integrasikan dengan Genali. Okey. Lepas tu cikgu, okey. Bila saya dah share macam-macam ni cikgu kan. Okey. Tadi kan dekat uh, bahagian page ada cakap yang dekat sini ada full page embed kan. Okey. Ada sengaja cikgu dia tak nak uh, macam ni tak nak banyak-banyak macam ni. Dia nak uh, satu page uh, satu bahan. Okey. Cara pertama sama ada cikgu bos cikgu tariklah besar sepu hati cikgu ataupun cara kedua a uh, cikgu boleh tekan tambah ni. Lepas tu cikgu pergi dekat full page embed ni. Okey, ah, contohlah saya buat nama ah, game. Okey. Okey, bila cikgu buat Nama paste, okey. So dia punya a ah, simbol apa ni? Ada katuk buka ni. Dia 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 berbeza dengan page yang lain. Okey, sebab dia ada function embed ni, cikgu tekan add embed ni. Okey, dia akan keluar sama macam tadi. Okey, bila cikgu paste code, cikgu tekan next. Dia cikgu tekan insert. Ada ah, akan keluar besar macam ni. Okay, apa beza embed yang tadi dengan embed page ni? Embed yang tadi, okay, embed yang tadi tu, yang kita tengok, kita tengok si satu ni kan. Okay, cikgu boleh uh, masukkan, lepas so dia biasa dalam size yang uh, tak penuh, cikgu boleh adjust dan sebagainya. Tapi kalau cikgu guna function embed page ni, uh, dia memang satu muka penuh kat sini. Okay, dan cikgu tak boleh nak masuk benda lain kecuali cikgu pandai coding HTML ni cikgu boleh tambah. Ah ha, kalau tak cikgu just page dia. so dia dia still lagi dalam Google Site yang uh, sama dengan uh, yang yang cikgu buat tu. Maksudnya dia tak terkeluar. Ini satu yang saya suka tentang uh, page embed ni ialah maksudnya dia tak terkeluar daripada Google Site kita. So uh, pelajar still boleh guna link yang sama untuk buat pelbagai aktiviti. Ah ha, okey. So saya harap cikgu fahamlah perbezaan antara kedua ni lah. Okay. Um, cikgu mungkin saya kena <laughs> laju sikit. Okay. Sebab ada uh, pelbagai lagi nak kongsi. Okay. Seterusnya saya tambah page baru lah. Okay. Supaya tak ke bawah. Saya buat C2. Okay. Okay. Tadi dia ada. Okay. Canva. Okay. So, alamak. Um, okay. Um, untuk Canva cikgu kan. Mungkin macam tadi. Uh, ada ada cikgu-cikgu yang suka guna Canva. Okey, kadang Canva ni kita buat macam-macam. Salah satunya video. Mungkin cikgu tak nak guna YouTube dan sebagainya. Cikgu nak buat uh, video kat Canva. Kan semua orang suka kan. Jadi uh, saya pilih lah. Pilih mana yang pernah ada lah eh cikgu eh. Sekejap. Hmm. Okey, contohlah cikgu ada buat video pasal PDP dan sebagainya kan. Okey, uh, dekat Canva ni. Okey. Bila cikgu tekan, contohlah dah siap kan, okay. cikgu cikgu pergi kat belah kanan dekat atas ni ada share. Ada share. Okey lepas tu cikgu nampak tak ni embed. Ah uh, dekat belah uh, bila cikgu tekan share ada embed ni. Cikgu tekan embed. Okey lepas tu cikgu boleh tekan yang atas ni. Okey. HTML embed code ni cikgu copy je. Lepas tu cikgu pergilah dekat cikgu punya site ni. Cikgu sama ada cikgu nak uh, guna page embed. Okey contohlah saya buat page embed. Okey, saya buat video. Okay, done. Okay. Okay, lepas tu saya tekan embed, saya pergi dekat embed code, saya paste. Okay. Ah. So dia akan jadi uh, satu muka penuh kat sini. Okay. Ataupun, macam saya cakap tadi, cikgu, cikgu mungkin ada banyak benda cikgu nak adjust. Cikgu pergi dekat function embed yang uh, biasa saja. Okay. So, ah uh, di sini cikgu dah boleh lah integrasikan Canva dengan uh, Google Site. Ah uh, tu salah satunya lah. Uh, okey. Ah uh, cuma kalau cikgu tengok ah uh, bezanya kalau dekat sini, okey cikgu tengok dia akan tulis lah by siapa-siapa kan. Kalau cikgu pergi dekat page tadi, video ni ada uh, nampak penuh, kita okay, ada juga kat bawah ni. Ah uh, dan sebenarnya kalau cikgu ah uh, sedikit mahir coding, cikgu boleh uh, buang Uh, buanglah bain rawaidah ni apa semua cik boleh lah. Uh, okay, tapi hati-hati jangan sampai uh, terpadam pula ada punya coding yang lain dan sebagainya. Uh, okay okey ah kalau kalau cikgu tak main cikgu just copy and paste saja. So sebab tu saya function embed ni kalau cikgu kreatif macam-macam cikgu boleh uh, buat. Okey okey. Um Canva dah. Okey seterusnya okey kalau Quizit, Quizit pun sekarang dulu-dulu uh, sebenarnya um, saya tak boleh nak buat untuk embed ni tapi sekarang dah boleh bukan sekaranglah ah uh, tak tahu kenapa dah boleh. Okey contohlah uh, quiz kuis ni quizzes ni okey. Um, saya ambil lah mana-mana kuis okey. Uh, contohnya tadi kuis uh, Google site ni kan okey. Cikgu pilih dekat cikgu punya library tu. Ah uh, sama juga dekat atas ni ada function embed cikgu. Dia kata use on the web. Cikgu klik okey lepas tu Cikgu boleh nak ambil link ni kalau contohlah kalau cikgu ambil link okey ni copy yang atas ni cikgu pergi dekat site cikgu pergi dekat insert uh, embed ni cikgu masukkan link maksudnya cikgu tak ambil yang html code tu kan okey dia akan keluar dua paparan cikgu nak yang mana cikgu nak yang macam ni ataupun yang belah kiri the whole page ah uh, so kalau saya ambil yang belah kiri dia keluar the whole page ni okey ah okay? uh, so boleh cikgu preview Pelajar boleh terus uh, Buat uh, activity quiz tu uh, Dia pun play uh, Terus jawab Dan sebagainya uh, kan, Kalau cikgu susun cantik-cantik Dia boleh di next page Next page dan sebagainya lah Macam cikgu boleh buat uh, Treasure hunter Untuk uh, Digital Tapi menggunakan Google site Sebab cikgu boleh embed Macam-macam aplikasi dekat uh, Google site Okay tu guna quizzes Okay uh, Saya rasa Cikgu dah faham Okay uh, Yang ni Communication Okey cikgu. Saya rasa a saya a Padlet ni sama juga macam yang lain tadi cuma saya nak sentuh pasal lead check leadcheckbot.com ni boleh cikgu saya skip lah Padlet ni dia lebih kurang je fungsi macam quizizz dan sebagainya cikgu log in Padlet tu cikgu cari embed dan cikgu boleh Embed uh, dekat WhatsApp uh, okey cuma untuk communication ni kadang-kadang bila cikgu pergi mana-mana uh, uh, website kan dia ada macam borak-borak dengan robot tu ataupun tak tinggalkan pesanan dan sebagainya kan. Ah ha, sekarang ni kita boleh buat dekat kita punya Google Site. Ah, ha, kan jadi macam ada interaction sikit lah. So uh, saya tekan di chatbot.com ni. Ah, uh, okay. Ah, uh, cikgu pernah nampak kan yang paparan screen macam ni kan. Uh, maksud saya pergi mana-mana alah dekat Facebook pun ada setengah page tu dia ada macam ni kan. Sekejap saya copy dulu link ni. Takutlah dia orang nak buat as on. Okey cikgu saya letakkan dekat a uh, setting Okey Okey untuk let checkbox ni cikgu okey kalau cikgu tak pernah daftar cikgu a uh, boleh je daftar create checkbox ni okey kalau cikgu pernah daftar okey a uh, contoh a uh, saya pernah daftar kan saya terus login lah cikgu eh Okey cikgu bila cikgu dah log in Okey bila cikgu dah log in yang tadi Dah ni okey cikgu dah daftar Dia terus pergi interface yang macam ni Okey interface okey cikgu um, Kalau berbayar cikgu boleh buat uh, pelbagai tapi Kalau percuma satu je tapi bagi saya satu pun dah cukup sebenarnya Okey uh, okay, contoh macam ni eh. Dia ada function kedua, add to website. So salah satu website ni adalah Google site lah. Jadi bila kita dah ada checkbox ni cikgu kan Okay So cikgu boleh pergi dekat sini Yang nombor 3 ni Okay satu, uh, satu Okay dua Untuk letak dekat website Yang tu nanti Yang saya nak tunjuk cikgu yang Checkbox flow and script ni Okay cikgu tekan edit checkbox ni Okay kenapa cikgu tekan kan Sebab kat sini dah cikgu nak Nak buat ayat kan Okay contohnya Ini ayat yang uh, Dah dibuat Lepas tu cikgu boleh tekan uh, Cikgu author Cikgu tekan edit Okey bila tekan edit a uh, cikgu boleh tekan juga edit tajuk contohnya cikgu nak buat a uh, apa ni a um, uh, bots bots soalan contohlah kan saya tak tahu nak buat nama apa okey update okey lepas tu cikgu tekan pangkah okey dia dah update dah okey contohlah ni welcome to our website cikgu rasa macam okey saya tak nak ayat tu okey cikgu tekan je dekat belakang kanan ni edit text HTML ni Okay. Cikgu tukar kepada selamat datang ke Google site saya. Ke Google site CDL. Ah, ha, contoh kan. Okay. Lepas tu cikgu tekan je update. Okay. Ni, ni bagi saya senang lah untuk sebab kita tak berapa mahir sangat coding. Jadi Okay, bila cikgu update, dia pun akan update dekat belah kanan tu. Belah kanan tu adalah paparan Uh, yang akan keluar dekat kita punya set tu. Okey, lepas tu kalau cikgu ada nak tambah step ke apa ke, cikgu tekanlah add step ni. Okey, add step ni ada banyak cikgu. Okey. Contoh kalau cikgu nak tambah ayat saja tekan text, nak letak gambar boleh, nak nak letak link boleh. Okey, dan best ni cikgu, cikgu boleh tekan juga untuk uh, direct ke WhatsApp. Tapi tadi kan saya dah buat selamat datang. Jadi uh, saya tak adalah terus ke WhatsApp kan. Jadi yang ni saya padam. Saya tekan okey. Ha, cikgu boleh padam lepas cikgu dah dah ni kan. Okey. Okey, lepas tu mungkin boleh tanya dulu ah ha, siapakah nama anda? Ah ha, what is your name? Okey, saya tak ubahlah. Okey, lepas tu dia dah tanya tanya tanya. Okey, saya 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 alamak ada siapa-siapa nak tanya? Okey, saya tengok jam dapat suku. Saya cuba lajukan cikgu tau. Okey, saya Sekejap eh, saya padam punya patut dulu supaya dia tak lama sangat. Okey cikgu, contohlah cikgu dah buatlah ayat-ayat apa yang cikgu patut ni. Okey cikgu kena ingat tau. Kalau cikgu nak tambah step, cikgu tekan je add step ni. Ah ha, kat sini cikgu boleh satu-satu cikgu nak nombor telefon, cikgu nak nama, cikgu nak email, cikgu nak mungkin cikgu tak nak nak buat ayat penyataan, cikgu tekan teks. Okey, yang paling best macam saya cakap tadi, kita boleh letak WhatsApp lah. Macam ni ada dah, dah tengok video apa semua. Okey, kita tekan add step ni, okey. Kita tekan WhatsApp link. WhatsApp link okay. so uh, kita te bila dah tekan WhatsApp ni cikgu tekan edit messaging ni sebab apa sebab nak masukkan nombor uh, cikgu uh, a kan? nak masukkan nombor cikgu Okay, lepas tu uh, mungkin cikgu nak ada sedikit a uh, high ke extra conversation lepas tu uh, ni uh, simbol WhatsApp tu cikgu nak dalam bentuk apa besar ke hijau ke biru ke terpulang Okay, lepas tu optional actions lah. saya biar je WhatsApp ni supaya saya tahu yang tu adalah untuk fungsi WhatsApp. Lepas tu saya tekan update. Ah ha, kan. Okey, tekan dia dah tulis hasil update, cikgu tekan pangkah. Yang ni memang cikgu kena explore. Okey, cikgu kena explore tapi tak susah. Okey, tak susah. Okey, bila dah cikgu dah puas hati semua, cikgu pergi dekat dashboard ni. Okey, ah ha, ni yang kita nak letak dekat kita punya website. So dekat mana kita nak letak kita punya website? Dekat yang nombor 2 tu add to website. Tapi sebelum letak kat website, cikgu Cikgu kena ingat yang nombor empat ni add email. Okay, add email ni bila cikgu tekan email ni. Okay, dia kalau cikgu macam ni. Dekat mana email yang cikgu nak dapat kalau ada orang borak-borak kat situ ataupun ada orang tinggal ke pesanan, dekat email mana yang cikgu nak dapat pesanan ni. Okay, macam saya, saya nak email yang sama dengan saya login tadi so saya biar. Ha, saya biar je lah email tu. Okay, kalau cikgu lah, cikgu nak ada email lain kan. Okay, jadi dah puas hati semua dah okay. Uh, dah semua dah okay. Cikgu tekanlah add to website ni. Okey. So bila tekan add to website ni cikgu just copy saja. Copy saja pergi balik dekat Google site tadi Okay Okey. Uh, cikgu saya padam yang quiz tadi sebab dia besar sangat. Okey. Okay kat sini okey pergi dekat embed tekan embed code lepas tu cikgu paste. Okey. Ha cikgu nampak tak ada uh, ada gambar popcorn comel kat bawah ni. Ha, nampak macam kita punya Google set tu nampaklah macam a ha, orang kata canggih taklah canggih tapi macam kita seseronok lah kan okey a ha, dia kata check with us okey so bila preview ataupun bila cikgu dah publish nanti ha, bila dia tekan ha, so dia boleh a ha, apa selamat datang apa semua dia akan ikut retak kita lah Ah ha, dia tahu what is your name? No, saya pun Nora. Ah. Ha. So dia akan respon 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 respon. Tapi cikgu, hanya chatting yang sampai habis Saja yang akan dihantar ke uh, Email, uh, kan uh, Contoh macam ni saya ada letak function skip So orang tu boleh uh, skip Okay, uh, dan sebagainya lah Maksudnya terpulang, kita yang karang Ayat untuk buat dengan uh, Chatting box ni, okay uh, Okay, so kalau macam contoh yeah, What is your email kan, lepas tu orang tu nak masuk ke email Dia mengapu je kan, okay uh, Robot ni dia akan cakap Please enter valid email address, sebab dia dah Setting Uh, kod untuk email tu. Jadi kalau tak ikut sepatutnya dia akan still repeat-repeat sampai orang tu bagi email yang betul. Jadi tak adalah risau macam uh, cikgu risau takut spam ke apa kan jangan risau. Sebab kalau benda ni tak habis dia tak akan uh, masuk ke email kita. Ah uh, macam tu. Okey contoh ni saya dah dah habis borak lah contoh-contoh ni lah kan. Okey. Lepas tu cikgu boleh pergi dekat um, dashboard ni. Okey. Ada dua cara cikgu nak terima pesanan uh, daripada orang luar apabila dia masuk kat cikgu punya Google site yang pertama cikgu boleh tengok dekat chat history ni tapi macam saya cakap tadi uh, hanya borak yang habis saja yang sampai ke ending tadi kan ha okey yang akan direkodkan so macam ni contoh uh, saya tekan ni uh, dia akan adalah, uh, so cikgu, tapi macam ni cikgu mungkin macam pening sikit So paling mudah sebenarnya adalah cikgu buka email Okay, oh saya guna email Gmail tadi kan cikgu kan, sekejap eh Okay, um ah okay. so nanti dia akan hantar dekat cikgu punya email macam ni ah nampak ni dia akan hantar salinan apa yang orang tu apa tinggalkan pesanan untuk kita dia akan hantar satu salinan pada email yang kita letak tadi ah so macam ada two way communication lah google site kita tu dengan pengunjung ah itulah maksud saya yang kita boleh integrasikan dekat Google site. Okay. Okey uh. okay, kita cek gue. Eh. Okay, yang tu tadi. Okay, itu itu kalau cek guna ada macam uh, ala ala robot timbul kan? Ada satu lagi uh, communication adalah cek tango. Tadi kan awal awal ada yang tanya cek tango. Cek tango, cek tango. Cek tango ni adalah um, Orang kata apa ni borak-borak uh, yang ramai-ramai. Maksudnya bila cikgu taik, cik tengok ni cikgu mesti kena guna uh, email. Lepas tu cikgu ingat tak macam yang borak ramai-ramai tu. Alah macam dulu apa eh. Saya tak ingat lah. macam zaman-zaman chatting tu kan. Sekejap eh saya tunjuk contoh. oh, dia dah keluar contoh yang ni pula kejap cikgu eh. Saya patah balik. Okay macam ni. Uh, bila cikgu dah login dia akan keluar macam ni. Okay, lepas tu cikgu tekan ni kat bawah ni bila nak cikgu nak buat chatting, make a new group ni. Dia, dia sedikit uh, teknikal tapi tak susah. Okay, ah, ni cikgu. Dia keluar macam ni yang kita boleh borak tapi yang ni macam tadi lebih kepada personal. Yang tadi yang ada bot tu dia macam masuk kat email kita dan kita je tahu butiran apa yang uh, pengunjung sampaikan. Tapi dekat sini siapa-siapa yang masuk website kita dia boleh baca jugalah orang lain komen ah uh, kan contohnya macam uh, kalau saya akan guna ni bila saya nak pelajar saya buat borak, borak kat situ saya boleh follow up okey macam ni contoh ah uh, cikgu pilih ah uh, checkbox apa ni box eh lepas tu ah uh, cikgu boleh tukar color ikut cikgu lah nak warna apa saya kekalkan warna merah tadi okey lepas tu ah uh, saya pun cikgu boleh ubah okey macam saya cakap tadi cikgu kena try and error mungkin cikgu nak uh, besar sikit saya tengok tukar dia automatik tukar kat belah kanan ni Okay. Lepas tu dekat atas ni user image nak ke tak nak. Hmm. Message style semua cikgu boleh setting lah. Okay. Nak ada sound ke tak sebagainya. Okay. So bila cikgu dah puas hati cikgu bagikan nama. Sebab selagi cikgu tak bagi nama dekat chat support ni dia tak akan keluar simbol create group dekat belah kanan ni. Contoh macam ni saya buat nama uh, borak borak uh, CDL. Uh, kan. Okay. So saya tekan create group. Okay. Uh, sama juga dia terus keluar coding ni. Okay. Dan sama macam tadi, kita just tekan embed. Lepas tu masukkan dekat embed code Lepas tu cikgu paste. Ha, so, uh, banyak benda cikgu boleh buat dekat Google Site bila cikgu faham tentang konsep embed tu. Okay. Ha, uh, so, macam ni. Uh, nanti bila dah ada portal nanti bolehlah. orang sembang-menyembang dekat cikgu punya portal ni. Okay ah boleh cikgu tengok feedback ada orang tinggalkan pesanan tapi macam saya cakap ni yang cik Tenggu ni public tau maknanya uh, kalau orang tinggalkan benda-benda tak elok pun dia sikit orang lain sini boleh baca kalau yang uh, robot ni dia lebih kepada personal dan dia direct masuk email kita dan dua-dua ni kita boleh buat dekat kita punya Google site okey sampai ni cikgu clear eh saya harap tak ada masalah. Uh, okay. Uh, dan. Uh, okay. untuk communication. Okay. Yang lain-lain cikgu. Okay. Yang lain-lain ni. Uh, okay. Saya pergi balik dekat Google site. Okay. Saya pergi dekat page. Okay. Saya buat satu page baru. Macam tadi kan embed ada dua. Satu dekat insert. Saya ulang balik. Satu lagi dekat page. Dekat page ni cikgu tekan tanda tambah. Cikgu pergi dekat full page embed. Okay. Contohlah cikgu ada uh, website organisasi. Tapi. Bukan semua organisasi support uh, Google Set tau. Jadi cikgu kena try and error. error. Okay, contoh. Okay. Uh, contoh kalau website organisasi saya. Sekejap eh. Saya. D.A.D.U.D.O.B.Y. Okay. Contoh ni website organisasi saya kan. Mungkin saya nak buat satu Google Set pasal bahan-bahan uh, saya ke. Tapi saya nak link kepada uh, portal organisasi saya okey so saya buatlah contohnya IPG KDA contoh dan okey keluar macam ni okey bila tekan embed ni cikgu masukkan je URL tersebut okey dan nak tahu sesuai ke tak dia akan papa kalau tak sesuai dia akan bagi tahu so cikgu tekan je insert macam saya cakap awal-awal tadi kelebihan full page embed ni adalah cikgu masih boleh melayari Uh, portal yang cikgu letak dekat sini tanpa perlu meninggalkan Google Site cikgu. Ha, uh, macam ni kan? Ni. tadi kan menu, menu kita tadi yang dah buat macam-macam tu. Uh, okay. Uh, so maksudnya dia tak keluar daripada kita punya Google Site. So kita boleh embed dekat full page website ni. Uh, ataupun contohlah uh, cikgu ni seorang yang suka baca soal khabar. Uh, saya paling mudah saya ambil sinar harian. Ha, uh, kan sinar harian. Okay. Tak silap saya sinar harian support Google Site. Saya cuba. Okay. Saya copy link ni. Okey. Okey contohnya sama macam tadi pergi dekat page. Lepas tu tekan tambah pilih full page embed kan. Okey contohlah saya mm, tak nak buat page baru. Saya nak eh, edit. Maksudnya eh, saya tak naklah letak uh, saya punya uh, apa ni uh, IPG KDA ni. Maksudnya saya nak uh, edit kan. Tak ada masalah pun cikgu. So cikgu just cikgu boleh uh, orang kata apa? Haa uh, Kejap eh, sepatutnya dia boleh edit. Ah, cikgu delete yang tadi. Okay. Lepas tu cikgu tekan je add embed ni. Lepas tu cikgu masukkan URL. Mungkin cikgu nak uh, suat khabar yang cikgu suka tu. Hari-hari ada senang nak access. Cikgu malah nak tekan banyak link. Ah, So, dia akan letak dekat kita punya Google site. So, walaupun uh, Google site kita ada macam-macam, kita boleh selit juga uh, link yang lain dekat kita punya Good So just satu link untuk semua benda. Ha, macam itulah konsep dia. Ha, kan? Okay. Um, lagi. Okay. Ha, Soal khabar, portal. Okay. Macam Facebook. Okay. Macam Facebook. Okay. Contohlah. Uh, contoh ni mana-mana Facebook kan. Tapi cikgu syarat dia benda ni uh, orang yang buat tu dia kena setting public lah. Kalau dia tak setting public, kita letak kat kita punya site pun still tak boleh nak access. Ha, okay, contoh macam setakat negara ni. Contohlah cikgu kan. Okay, saya pergi dekat dia punya video. Okay, dia punya video. Okay, mungkinlah aa, macam ni kan ada apa tutorial pendaftaran. Mungkin saya macam, saya tak nak hilang maklumat tutorial ni. Okay, jadi saya nak letak kat saya punya Google Site nanti senang nak rujuk. So, saya tekan je perkataan share. Bila saya tekan perkataan share, cikgu cari fungsi embed ni. Okay, embed. Tapi macam saya cakap tadi, dengan syarat Uh, Pesakit negara dia publikkan lah Untuk yang ni dia publikkan Okey dekat sini Dia akan keluar macam ni Okey dan cikgu boleh setting uh, Mungkin cikgu dah tengok video tu Cikgu nak uh, Dia duduk kat google site cikgu tu Daripada timing yang mana Daripada mula ke tengah ke Cikgu boleh uh, set timing Tapi cikgu kena tahulah timing tu kan Okey Lepas tu cikgu boleh setting uh, Include full post ni Sama ada cikgu nak uh, Post uh, siap dengan Apa ayat-ayat semua Ataupun cikgu just nak video saja. Okay, contoh, ah macam ni video saya kan kalau saya tekan include full post ni dia akan keluar sekali dengan maklumat-maklumat. Ini selalunya kadang-kadang kita mungkinlah ada kita punya ah kadang, kita ada follow someone kan kita suka ilmu-ilmu dia. Ah dan dia pun dah set public untuk share. Ah selalunya orang yang sharing ilmu dia akan set public cikgu. So kita bukan kita nak ah curi ke tak tapi kita nak benda tu kita senang nak access ah kan sebab maklumlah bila kita guna Facebook ni nak scroll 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 kadang, -kadang hilang apa semua. So kita just ah copy Kod ni. Okay. Kita dah setting. Okay. Lepas tu kita pergi dekat uh, Google site ni. Okay. Terpulang sama ada cikgu nak guna page embed ataupun cikgu nak letak dekat insert. Okay. Macam ni kan saya letaklah dekat insert. Uh, dan saya masukkanlah function embed ni. Okay. Lepas tu saya letaklah dekat embed code ni. Saya tekan next. Uh, dan Insert apa ha, tu adjust dah kecil besar apa cikgu nak letak tajuk pun boleh. Ah ha, contoh macam ni apa video tutorial. Ah ha, ni cikgu boleh adjust lah dari segi nak letak divider ke apa tu terpulang pada cikgu. Cuma untuk petang ni memang saya nak kongsi yang pasal embed ni cikgu boleh ha, buat macam-macam. Ah -macam. ha, kan ni cikgu boleh tarik lah nak besar dan sebagainya. Kita pun terpulang kepada Cikgu ah kan saya rasa kalau macam yang macam Google Form, Google Slide Yang lain-lain tu ah benda yang normal lah. Cuma hari ni saya share lah pelbagai aplikasi kat luar sana dan akan datang akan banyak lagi yang kita boleh embed dengan Google Site ni dan kalau kita mahir kita boleh jadikan Google Site kita powerful dengan pelbagai maklumat, aktiviti dan ah, sebagainya lah. Okey macam um Okey yang ni Google Doc ni macam ah, slide lah. Okey. Okey, yang terakhir sekali dari segi uh, suara. Okey, dari segi suara, uh, kadang mungkin untuk subjek bahasa Melayu ataupun subjek bahasa Inggeris, kita uh, mungkin ada uh, alis ahli suara dan sebagainya kan. Okey, jadi cikgu boleh contohnya um, contoh eh, saya pergi dekat satu website ni, saya rasa mungkin dah ada yang cikgu tahu, okey, tsfree.com. Okey, text to speech free.com ni, okey. Okey, yang ni contohlah um, cikgu nak buat Aa, ada kaitan dengan suara kan contohnya selamat datang tapi yang ni cikgu dia just embed je tau cikgu okey bukan maksudnya bila orang klik google sat terus keluar bukan okay selamat datang ke uh, laman uh, ini uh, contoh lepas tu uh, cikgu pilih uh, server ni okay cikgu carilah uh, malaysia Sekejap eh dia masa kita buat uh, kita buat seorang-seorang senang nak jumpa cikgu Okey ah ni ha baik jumpa. Okey Malaysia ada dua pilihan sama ada Osman ataupun Yasmin. Maksudnya lelaki ataupun ah, perempuan. Contohlah saya pilih Osman. Okey saya tekan convert now. Okey convert. Ah so dia akan play dan kalau kita rasa sesuai, ah kita suka suara tu kita de kita dengar dia sebut okey. Cikgu tekan save MP3 dan dia akan masuk dalam cikgu punya komputer. Okey, lepas masuk dalam cikgu punya komputer, cikgu pergi dekat a uh, cikgu punya Google Drive. Cikgu kena upload. Okey, contohlah saya dah download siap-siap sebab saya takut internet tak strong petang ni. Ah uh, kan, okey. So maksudnya cikgu boleh um, masukkan, okey. Ah uh, okey cikgu. Eh. Saya masukkan dekat mana? Ya Allah. Punyalah mengejar masa kejap. Hmm. Video success story. Okay. Ah, ni cikgu dia akan jadi bentuk macam ni. Ah, kan maksudnya bentuk mp3. Okay. Dan cikgu kena setting. Sekejap. Okay. Cikgu kena settingkan dia sebagai public. Ah, ni saya rasa cik, mungkin dah ramai cikgu tahu kan. So anyone with the link view. So cikgu tekan je copy link ni. Pergi dekat Google site. Tekan embed. Masukkan dekat. Sebab dia link cikgu masukkan dekat URL. Cikgu paste. Ataupun cikgu nak guna apa masuk ikut drive pun boleh juga kalau akaun yang sama kan. Ini contohlah kalau akaun tak sama. Ha, so dia akan keluar lah. Lepas tu cikgu adjust lah size tu. Contohnya mungkin cikgu nak buat uh, okay, sila dengar apa uh, sila dengar uh, uh, bunyi, uh, sila dengar audio ini untuk menjawab soalan. Ah ha, contohlah kan. So pelajar akan play dulu. Lepas tu cikgu boleh letak pula soalan dekat bawah-bawah ni. Tu contohlah. So macam bila dia preview, um, ah, ni. Okay. Dan sebagainya. Ah, okay. So cikgu boleh letak juga audio dekat Google site. Cuma dia tak boleh autoplay. Cikgu yang ah, apa cikgu kena letak dia macam ni. So ah, kita kena tekan baru dia akan keluar ah, suara. Ataupun kita boleh embed dalam ah, Google site. Ah, okay. Dan terakhir sekali. Ah, okay. Ya Allah kalau nak share macam-macam cikgu. Okay, ni salah satu contoh uh, kod HTML. Okay, kalau sekejap cikgu ya. Eh. Maksud saya, cikgu boleh cari dekat uh, Google uh, website yang ada uh, provide uh, kod HTML. Okay. Contohnya yang kita tahu, sekejap saya tutup semua. Apa? W3 School kan? Okay, HTML ni. Tapi kalau cikgu rasa tak tak mahir lagi pun tak apa it's okay cikgu slow-slow kan cuma saya nak bagi tahu mungkin ada yang berminat HTML semua dan kita boleh buat a uh, macam-macam lah dekat Google contohnya tulisan a uh, bergerak contoh saya masukkan kod yang saya copy tadi Okay a uh, saya dah buat ayat siap-siap selamat datang ke sini semoga bermanfaat next Okay insert maksudnya cikgu dapatkan kod HTML tu Okay ah ha, dilambat sikit loading cikgu tapi sebenarnya boleh ah ha, nampak tu dia dah keluar ah ha, dia dah keluar bergerak ni kan selamat datang ah ha, ni terpulang pada kita punya adakah penting untuk kita letak dalam kita punya Google site kalau rasa tak penting tak payahlah sebab tu saya kata kod XML ni tak semestinya cikgu kena ha, Nak kan terpulang pada keperluan ha, cikgu lah ah ha, sebab setiap setiap orang keperluan dia lain-lain ha, sama juga untuk background dekat Google site pun kita boleh letak Uh, background yang bergerak-gerak dan sebagainya. Uh, okay. Macam tadi tu saya bergerak tu. Uh, dekat bawah. Uh, okay. So bila um, cikgu buat elok-elok, susah cantik-cantik, orang takkan perasan bahawa cikgu buat benda ni pakai Google site. Orang kata, eh awak uh, pakai apa ya eh, buat uh, website ni? Uh, contohlah kan. Uh, Okey, maksudnya cikgu boleh uh, jadikan tapi memang paling best yang saya suka adalah bab bab uh, communication tadi lah sebab kita punya guru satu takkan jadi kaku, kita ada two way. Ah, uh, tu patut kita boleh kumpul apa permainan pemain uh, gamifikasi ke aktiviti pelajar-pelajar uh, kita dekat satu link dan sebagainya lah. Uh, okay Tapi okey. Tapi terpulanglah kepada cikgu sama ada Ya, ah. Okey, sebab tadi dengar suara kan. Okey, um satu lagi uh, Uh, Sofia last saya satu lagi sempat kot dah terlebih tujuh minit ni. Okey cikgu. Okey. Okey saya beri lagi seminit tak cikgu Rawaida. Okey okey okey. 30 boleh. saat. Baik. <laughs> okey. Okey uh, cikgu untuk yang uh, mungkin uh, sebab pelajar kita kan suka benda yang interaktif dan sebagainya. Okey. Uh, jadi mungkin cikgu boleh guna background-background uh, yang bergerak lah GIF kan Tapi kalau cikgu nak uh, letak dalam Google Site dia mesti dalam uh, format GIF lah Contoh dekat uh, space uh, GIF, ini, ni okay. Saya carilah corak space dan sebagainya uh, Saya bagi contoh saya ambil corak space um, Ya Allah mana saya nak kena pilih ni tak boleh pilih Nanti kita saat je okay. <laughs> uh, Contoh ni Okay Okey cikgu okey ah uh, Cikgu still boleh embed cuma saya Tentulah eh Alamak dia tak boleh nak save pula kejap uh... Okay cikgu kalau lala bentuk gif Okay Maksudnya cikgu boleh jadikan dia background Tapi cikgu kena download dulu Lepas tu cikgu jadikan dia background belakang uh... Nampaknya Sekejap saya nak carikan ambil masa pula <laughs> Kejap Okay Mungkin ada cikgu yang dah tahu kan maksudnya Selain pada background kaku tu kita boleh jadikan background kita menarik dengan ada Macam-macam ni Asif okay, link tak dah. Dah. Bye, cikgu. Okay okay baik-baik Ha. Ada yang komen dah, dah bazar dah panggil lah apa semua Sabar cik <teman> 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 Okay okay <teman> <teman> Okay, uh, okay. Uh, tapi okay maksud saya cikgu boleh guna Embed tadi untuk cikgu jadikan dia background Dekat cikgu punya uh, Google site uh, So saya rasa itu je lah ke Untuk mungkin kita akan share lebih lanjut nanti di, di, di hari yang lain Dan juga di masa yang lain So saya serahkan kembali Kepada moderator Okey terima kasih sangat-sangat Cikgu Raida atas perkongsian tadi. Okey tuan puan saya minta maaf sangat atas uh, apa kelewatan link, sudah ada link. Jadi Cikgu-cikgu boleh isi link dan boleh juga nak mula masak, berbuka ke pergi bazar dan sebagainya. Tetapi apa yang saya boleh dapatlah melalui sesi kali ini adalah terlalu banyak fungsi-fungsi yang kita boleh masukkan ke dalam site untuk enhance kita punya Google Site. Saya pun berasa teruja sebab saya pun tak pernah buat Google Site. Tapi uh, berapa tahun dahulu saya aktif uh, menggunakan blog. Wah, waktu tu blog ada widgets kan. So sekarang ni saya rasa Google Site dia ada fungsi impact tu. Ha. Saya rasa benda tu sangat menarik lah. Berapa orang datang, boleh masukkan quiz, boleh masukkan apa surat khabar, boleh masukkan introduction tu saya rasa sangat menarik. Dan saya pasti cikgu-cikgu pun boleh explore sendiri sebab kalau kita nak dapatkan Aa, nak hadam semuanya dalam masa sejam ni mungkin Ada yang berasa sedikit tergesa kan Jadi saya galak-galakkan cikgu Boleh tengok sesi ulang tayang Di portal CDL ataupun di Youtube CDL dan explore Sendiri saya pasti aa, Kalau cikgu-cikgu explore Sudah pasti aa, cikgu boleh Aplikasikan terus dan menghasilkan Google site yang sangat menarik Dan saya rasa aa, Kalau cikgu-cikgu ni nak merujuk cikgu Rawaidah di mana-mana laman sosial boleh ke? Boleh, boleh, boleh. Ah boleh ah Cikgu Rawaida di Facebook. Ah boleh cari ah Cikgu Nur Rawaida di Facebook ya. Okey, jadi ah saya ingin ucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada perkongsian daripada ikon ah, guru ah, teknologi kita. Terima kasih sangat. Dan cikgu-cikgu sekiranya ingin mengisi sesi ini ke dalam SPLKTL, cikgu boleh isi secara manual. Ha, terima kasih semua, terima kasih atas kesabaran Terima kasih atas respon Terima kasih atas keterlibatan cikgu-cikgu Ok ha, Sekiranya ha, Tiada soalan lain Yang lain Boleh masuk link ke? Ah ha, Itu pak ha, CDL admin sudah kongsikan ha, Google Form sekali lagi Rakaman boleh Dapatkan di portal CDL Ataupun di Youtube cikgu Okey. Terima kasih Cikgu Rawaida. Terima kasih semua. Selamat berbuka. Selamat uh, selamat bermasak ataupun pergi ke bazar. Sekian terima kasih. Oh sebelum sebelum saya lupa saya ingin hebatkan perkenaan perkongsian kita yang seterusnya. Itu pada Jumaat minggu hadapan. Ah, minta maaf ya. Eh. Ah, Tapi terlupa tadi. Ya. Yeah. Okey. Pada minggu hadapan kita ada menerokai khazana pembelajaran sosio emosi bersama Melissa Gomes okey pada 14 April. Jadi jangan terlepas sesi ini stay tune. Sekian terima kasih.